Janganlah engkau meninggi diri terhadap aku Datanglah kepada aku sebagai orang yang berserah diri Nabi Sulaiman cakap kepada Puteri Balkis Jadi cerita Puteri Balkis ni kita tak ulang lah Nanti makan masa banyak Antaranya lagi kelebihan-kelebihan ilmu Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim Barang siapa dikehendaki Allah Untuk memperolehi kebaikan Niscaya dianugerahinya pemahaman dalam agama dan diilhamkannya petunjuk. Ha, yang ni Allah nak satu-satu orang tu jadi baik, dia ni mudah faham agama dan dapat petunjuk. <coughs> hadis Abu Daud dan Tirmizi, orang berilmu itu adalah pewaris para nabi. Hadis Imam Tirmizi, hadis Hasan Sahih. Kelebihan orang berilmu daripada orang yang rajin buat amal ibadah adalah seperti kelebihan aku. Yang ini kelebihan Rasulullah daripada orang yang paling rendah dalam karangan sahabatku. Kemudian hadis Abu Daud dan Tirmizi, kelebihan orang berilmu atas orang yang rajin melakukan ibadah adalah seperti kelebihan bulan malam purnama dengan bintang-bintang yang lain. Ha beza dia. Orang yang ada ilmu ini dia macam bulan, orang yang rajin buat amal ibadah dia cuma macam bintang-bintang saja. Tapi dua-dua pun bagus. Kemudian kita ada petik juga beberapa hadis da'if. Antaranya yang bermaksud seorang yang faqih, orang yang mahir lah dalam ilmu adalah lebih sukar bagi syaitan menipunya daripada seribu orang abid. Satu orang ulama berbanding dengan seribu orang yang rajin buat amal ibadah, syaitan nak sesatkan satu orang ulama ni cukup susah. Berbanding seribu orang buat amal ibadah. Sebab apa? Orang yang rajin amal ibadah ni belum tentu dia ada ilmu jadi dalam amal ibadah dia tu boleh jadi ada salah Tapi dia tak tahu Jadi lebih mudah syaitan nak rosakkan orang yang Rajin buat amal ibadah tapi kurang ilmu Kemudian hadis naif juga Antara orang alim dan orang abid Orang abid ni kita bagi tahu orang yang rajin buat amal ibadah 100 darjat jaraknya, beza dia tu Jarak antara dua darjat itu dapat dicapai dalam masa 70 tahun oleh seekor si kuda pacuan Berkata pula Sayyidina Ali Orang yang berilmu Lebih utama daripada orang yang selalu puasa Selalu semayang, selalu berjihad Lebih hebat lagi orang berilmu Dan akhirnya Ibnu Abbas berkata Disuruh pilih Sulaiman bin Daud Tuhan putus malaikat Jibrail Minta kepada Nabi Sulaiman dia pilih Kamu nak yang mana satu Nak ilmu ke, nak harta ke, nak kerajaan ke Mana satu nak Nabi Sulaiman kata dia nak ilmu tapi dengan dia dapat ilmu ni tadi Kerajaan pun dia dapat Harta pun dia dapat Dengan sebab ilmu ha, Dia tak payah minta kerajaan Tak payah minta harta Dua-dua pun dia dapat Sebab ilmu ha, Begitulah sepintas lalu Perkongsian kita dalam kuliah yang lalu Dan di akhirnya tu kita ada berdoa sikit lah hari tu ya ha, Supaya kita ni suka dengan ilmu <tuh> okay, Hadirin yang dirahmati Allah sekalian ha, Sekarang bolehlah kita tengok nota yang dibekalkan Ha, semua itu dipetik daripada kitab Ihya. Ha, bukan ambil dari mana-mana. Ibnu Mubarak, maksud dia Abdullah bin Mubarak. Tidak memasukkan orang yang tak berilmu dalam golongan manusia. Ha, jadi bagi Abdullah bin Mubarak, orang yang tak ada ilmu ni dia tak setara manusia lah. Ya? Ha? Kerana ciri yang membezakan antara manusia dengan haiwan ialah ilmu. Yang bezakan yang mana manusia, mana haiwan ialah ilmu. Jadi ringkas cakap menurut Abdullah bin Mubarak Orang yang tak ada ilmu ni macam haiwan lah Macam binatang Kata Abdullah bin Mubarak Maka manusia itu adalah manusia Di mana manusia ni menjadi mulia kerana ilmu Dan tidaklah yang demikian itu disebabkan kekuatan dirinya Unta adalah lebih kuat daripada manusia Jadi manusia ni mulia bukan sebab dia tu kuat Kadang-kadang kita tersalah sangka Kalau aku bagi diri aku kuat aku akan mulia di sisi Allah. Ha, dia belum mencapai lagi ya. Sebab apa? Unta lebih kuat daripada manusia tapi dia tak mulia. Dia tak boleh mengalahkan manusia dari segi kemuliaan. Yang kedua, bukanlah kerana besarnya. Kita ni mulia bukan dengan sebab badan kita besar. Gajah lebih besar daripada manusia. Ha, sungguh pun gajah lebih besar daripada manusia tapi manusia tetap mulia daripada dia. Sebab apa? Kerana ilmu tadilah. Bukanlah kerana beraninya. Kita ni mulia pun di sisi Allah bukan kerana berani Binatang buas lebih berani daripada manusia ha, Segala harimau, singa, serigala Lagi berani daripada manusia Tapi tak mulia mengalahkan manusia juga Bukanlah kerana banyak makannya Perut lembu lebih besar daripada perut manusia ha, Lembu lagi banyak makan ha, Jangan kita perasan pula Aku ni kuat makan, banyak makan maka aku ni mulia Lembu lagi banyak makan tapi dia tak mulia juga tak boleh mengalahkan manusia Bukanlah kerana kekuatan bersetubuhnya dengan wanita Burung pipit yang paling rendah Lebih kuat bersetubuh dibandingkan dengan manusia Bukan sebab dia ni banyak isteri Aku ni banyak isteri maka aku ni mulia Padahal burung ciak tu Dia lebih banyak isteri dia Lebih kuat lagi bersetubuh dia Tapi tak boleh mengalahkan kemuliaan manusia Jadi Kata Abdullah bin Mubarak Bahkan manusia itu tidak dijadikan selain kerana ilmu jadi nak mulia di sisi Allah... Dengan ilmu... Bukan dengan kuat... Bukan dengan besar badan... Bukan dengan berani... Bukan dengan banyak makan... Bukan dengan ramai isteri... Bukan semua itu... Tapi memang Tuhan suka... Kalau satu orang tu dia kuat... Memanglah Tuhan suka... Dan Tuhan suka kalau satu orang tu berani... Memang Tuhan suka... Jadi fahamlah kita... Pengajaran utama dia sini... Kita nak mulia di dunia dan akhirat Dengan ilmu Dan ilmu tu pula nak kena amal pula ha. Seterusnya Imam Ghazali memetik ha. Kata Fatul Mausuli Fatul Mausuli bertanya Bukankah orang sakit itu Apabila tidak mahu makan dan minum Lalu mati ha. Kata orang ni Orang sakit Dia dah lah sakit Dia tak mahu makan tak mahu minum Mati tak? orang di sekelilingnya menjawab benar. Memanglah kalau orang sakit tak mau makan, tak mau minum lagi batilah. Kan? Ya. Dia nak nak kuat pun dengan sebab makan dan minum jelah. Lalu sambung Fatul Mausuli Begitu pula dengan hati. Apabila hati tidak mahu kepada hikmah dan ilmu, dalam tiga hari maka matilah hati itu. Ha. Orang yang dah sakit, dia tak mau makan, tak mau minum lama-lama mati. Ya. Begitu juga dengan hati manusia. Hati manusia ni dia sentiasa bermasalah, sentiasa sakit. Jadi, kalau dalam masa tiga hari, dia tak duduk dalam satu majlis ilmu, hati dia tu dikira mati. Maksud dia lebih kurang, seminggu dua kali kurang-kurang, kena duduk dalam majlis ilmu. Kena timbuk ilmu. Ha, kalau tak sempat datang majlis ilmu pun, dalam televisyen pun banyak sekarang ni. Ha, rancangan halakoh lah, bersama apa tanyalah ustaz lah forum perdana banyak jadi paling kurang setiap tiga hari mesti ada sekali majlis ilmu ha, tapi sekarang ni ramai orang dia tak datang langsung seminggu sekali pun tak ada itu ha, menyebabkan hati dia mati bila sampai empat hari kata Fatul Mausuli tadi hati orang tu kira mati dah kita ajak datang majlis ilmu pun dia dah berat nak datang dah ha, sebab apa hati dah mati nak hidupkan balik hati dia susah